Alhamdulillahi Rabbil alamin, Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa ad-din Wassalatu wa ala al-mab'usi rahmatan lil'alamin Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian Pada hari ini Jumaat Kita dikunjungi oleh beberapa orang Tokoh-tokoh pendakwah Para alim ulama' dari Fatani dan juga dari Malaysia Baba Mat Bermin Maulana Helmi Ustaz Wan Fauzi Maulana Abdullah Kerabi dan lain-lain lagi lah Baba-baba semua jadi Yana selaku pengurusi masjid ini mengucapkan selamat datang ahlan wasalan kepada rombongan cuma babo ramah tapi kalau kita forum baru jadi ni eh? oh, tapi tak apalah kata orang ambil berkat salah seorang daripadanya jadi yang kita jemput yang pertama uh, Fadzil Maulana Hilmi untuk menyampaikan tazkirah ataupun dalam istilah yang sebut bayan kita baru-baru ni sebut ke jemaah ni kita kata dakwah mudah atas dunia ni tiga perkara yang pertama salam yang kedua kalam yang kedua talam Ha jadi talal tak ada hari ni tak dia nak siap. Jadi hok hok dia kata hok rupanya hok dia ketiga hok jadi hok talal tu. Ha bawa kemah tu. Baiklah. Jadi dipersilakan bagi tafadhal masykurun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد. لقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه وهواها وتمنى على الله الاماني او كما قال عليه الصلاه والسلام السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته <applause> yang dihormati lagi dikasihi <applause> pengurusi Masjid Ar rahman dan juga merangkap Tuan Mudir Madrasah Al-Muhammadiyah al, al fadhil Dr. Haji Abdul Basit Hafizahullah Ta'ala wa ah, Yang saya kasihi barisan Tuan Guru-Tuan Guru Baba Baba Wabil khusus Baba Mak Bermin Baba Munir Batas Kubur Baba Zaini dan juga Tuan Guru-Tuan Guru yang lain yang tak dapat disebutkan satu persatu namanya Namun demikian tidak mengurang sedikit pun ta'zim saya kepada Tuan-Tuan sekalian juga yang dihormati barisan guru-guru, kaki tangan Madrasah Al Muhammadiyah, para pelajar dan seterusnya penduduk kampung yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian. Pertama dan selamanya kita syukur banyak pada Allah. Allah yang Maha Karim, yang Maha Azim menciptakan alam semesta ini dengan tujuan yang sangat penting. Kalau tidak pentingnya alam semesta ini, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengerjakannya kerana Allah Maha Hakim, Allah Maha Bijaksana. Allah ciptakan alam semesta dengan keindahan, dengan segala ketertibannya, keindahannya, kecantikannya. Lalu Allah telah utuskan manusia ke muka bumi ini untuk tempoh yang sangat singkat. Sebagaimana penciptaan dunia ini besar maksudnya, maka begitulah keberadaan manusia sebagai khalifah di atas muka bumi ini sangat besar tujuan dan maksudnya. Sehingga Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Afahasibatum annama khalaqunakum abatha Apakah kalian manusia menyangka kami hantar kamu ke alam dunia ini Sebagai sia-sia Wama -sia? khalaqna samawati wal arda wama bainahuma la'ibin Tidak kami buat alam dunia ini, langit dan bumi ini untuk bermain-main Tetapi untuk tujuan yang sangat besar Iaitu Wama khalaqtul jinnah wal insa illa li'abudun tidak kami ciptakan manusia dan jin malaikat semata-mata untuk beribadat pada Allah. Namun demikian kalau kita tengok seluruh makhluk dalam dunia beribadat pada Allah. Malaikat beribadat pada Allah, burung-burung bertasbih pada Allah, bulan bintang matahari alam taaran Allah yasjudu lahu man fis samawati wa, fi wa man fil ard wa man fil ard wasyams wal qamar wan nujum wa musakhkharat wal nujum waljibal washajar wadawab wa kathirun minan nas tidak akan engkau melihat bersujud kepada Allah seluruh makhluk yang berada di langit dan di bumi wasyamsawalcamar matahari dan bulan juga sujud pada Allah wanujum waljibal bintang-bintang bersujud pada Allah gunung-ganang bersujud pada Allah wasyajar pokok-pokok bersujud pada Allah wadawab binatang-binatang yang melata pun sujud pada Allah bukan sekadar bersujud tetapi kata alim ulama makhluk-makhluk selain daripada manusia tanpa perlu diutuskan nabi pendakwah peringatan kepada mereka mereka tahu tanggungjawab mereka. Matahari tak perlu diperingatkan tanggungjawab dia. Wa syamsu tajri li mustaqarrin laha. Matahari beredar di atas paksi yang ditentukan oleh Allah. Matahari tak pernah menyalahi perintah Allah. Patuh taat pada Allah. Bulan patuh pada Allah. Tidak ada makhluk dalam dunia selain daripada manusia dan jin Melainkan hanya dua makhluk ini saja Yang mana seandainya tak diutuskan Nabi dan Rasul Tak diberikan peringatan Mereka lupa tanggungjawab mereka beribadat pada Allah Oleh kerana itu Allah yang maha karim Kerana Allah Ta'ala ciptakan dunia ini Innamad dunia khuliqatlakum Dunia ini diciptakan untuk kalian Wa innakum khuliqtum lil akhirah Tetapi manusia diciptakan untuk akhirat kerana itu sebelum manusia datang ke alam dunia ini lagi Allah Ta'ala telah mempersiapkan A'adatul ibadiyah salihin Aku telah mempersiapkan Untuk hamba-hamba aku yang baik di dunia ini Yang taat patuh pada perintah Allah Yang menjalani kehidupan ikut kehendak Allah Yang menjalani kehidupan ikut Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala'inun ra'at Satu kediaman tempat tinggal yang kekal abadi yang mana keindahan syurga belum pernah ada manusia yang melihat betapa indahnya syurga yang Allah sediakan untuk kita bila kita kembali pada Allah sebagaimana yang tuan doktor baca tadi ayat ya ya tuan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati syurga yang dijanjikan oleh Allah indahnya belum pernah mata menyaksikan wala udhunun samiat tak pernah telinga mendengar kemerduan bunyi suara yang terdapat dalam syurga Allah. Wala khatar ala qalbi bashar, tak pernah terlintas dalam akal fikiran manusia. Faqra'u in syi'tum kata Nabi. Kalau kamu nak faham bagaimana bayangan syurga itu dalam Al-Quran, bacalah ayat ini. Masya-Allah fala ta'lamu nafsun ma alhum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Hamba-hamba yang sedang beribadat pada Allah, tekun beribadat pada Allah di dunia ini berkorban untuk agama, berdakwah, berjihad, belajar, menuntut ilmu, mengabdikan diri pada Allah yang lawan nafsu untuk tunduk perintah Allah ini, mereka tidak mengetahui apa bentuk nikmat yang sedang Allah sembunyikan daripada pandangan mata kita yang seandainya kalau sekarang ni Allah tunjukkan kepada kita betapa indahnya nikmat syurga sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam law anna nisaa min ahli jannati kalau ada mana-mana bidadari di antara bidadari syurga ini ittala'at ala wajhil ardi muncul menjengahkan wajahnya di atas muka bumi ini la adha'at ma baina samai wal ard akan cerahlah di antara langit dan bumi dengan cahaya yang terpancar daripada wajah bidadari tersebut yang mana kalau kita nampak kalau kita tahu Nikmat yang sedang menanti kita ni, terlalu besar. Hasil subhanallah yang kita sebut di dunia ni akan tumbuh sebatang pokok dalam syurga. Pokok buah-buahan nescaya akan tenang kita berzikir pada Allah, beribadat pada Allah, bermujahadah di jalan Allah. Jazaa'an bima kanu ya'malun. Ya Ini semua balasan terhadap apa yang kalian nak lakukan. Sebab itu satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebut ala ketahuilah hal musyammiruna lil jannah Adakah sesiapa nak menyingsing lengannya untuk ke syurga? Nak masuk syurga ni tak dapat percuma, kena singsing lengan. Maksudnya kinayah daripada bersungguh-sungguh berkorban untuk agama Allah Taala. Kerana kata ulama, hari ini insya-Allah sebagai umat akhir zaman, kita semua ada peluang nak masuk syurga. Kan? Sama ada kita ni penzalim akan dapat masuk syurga dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita ni golongan mutawasid kata Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala akan berpeluang masuk syurga dengan syafaat baginda sallallahu dengan syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu sekalian terbalik ya. Kalau kita ni penzalim akan dapat masuk syurga dengan syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ni pertengahan mutawasid dapat masuk syurga dengan rahmat Allah seandainya kita ni golongan yang pertama sabiqun bil khairati bi yang berlomba-lomba di dunia ni sebelum mati berkorban bersusah payah dia paling depan dalam dakwah dia paling depan dalam menuntut ilmu dia sah paling depan dalam beribadat pada Allah bertaqarrub kepada Allah faminhum sabiqul khairat biidznillah berlomba-lomba buat pengorbanan untuk agama Allah buat perkara baik dengan izin Allah golongan ini akan masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab yang mana satu hari bila Nabi tanya pada para sahabat Adakah di antara kalian golongan yang ingin menyisir lengan Untuk masuk ke syurga Allah Sahabat Nabi semua angkat tangan Nahdul musyammiruna lil jannah Kami semua menyisir lengan nak masuk syurga Allah Taala. Itu dibuktikan oleh sahabat Ketika mana Nabi semua berhijrah Mereka sanggup tinggalkan kampung halaman mereka Alladzina ukhriju min diarihim bighair haqin mereka berhijrah meninggalkan kampung halaman mereka meninggalkan tanah air mereka meninggalkan harta mereka meninggalkan keluarga mereka berhijrah ke kota Madinah Munawarah sedangkan mereka pun tak tahu di Madinah bagaimana layanan yang bakal mereka peroleh tetapi Nabi bersumpah hiya warabil ka'bah demi sesungguhnya, demi Tuhan Ka'bah syurga itu nurun yatalaklak satu cahaya yang bergemerlapan syurga itu takde la yarawna fiha syamsan wala nanti di syurga dah tak nampak matahari dah nak tengok matahari puas-puas di dunia syurga dah tak ada matahari tetapi terang benderang masya-Allah wa raihanatun tahtaz bunga raihan yang sedang mekar dalam taman-taman syurga masya-Allah wa qasrun masjid mahligai yang sangat mewah dan megah sedang dibina oleh Allah untuk kita dalam syurga wa nahrun sungai yang sedang mengalir masyaallah wa zaujatin hasna isteri-isteri yang cantik wa hulalun kathira dan pakaian-pakaian yang begitu banyak sedang menanti kita makanan layanan ya Allah ceritakan dalam al-Quran bagaimana nanti bila kita masuk syurga Allah taala beritahu ya tufu alaihim mukhalladun kita akan dilayani oleh anak-anak muda yang mukanya idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura bila engkau melihat mereka, engkau sangka mereka adalah mutiara yang sedang bertebaran di dalam syurga kamu. Ya tufu alaihim wildanu mukhaladun bi'akwa bin wa'abariqa wa'kaksim min ma'in. Nanti bila mana kita masuk syurga Allah Ta'ala, bila mendapat layanan daripada Allah, ahli syurga akan mengatakan, Alhamdulillahilladzi azhaba'annal hazan. Segala puji bagi Allah Tuhan yang telah menghilangkan duka cita daripada kami inna rabbana la ghafurun syakur ternyata Tuhan kami sangat pengampun sangat berterima kasih allazi a'lana darul muqamah Tuhan yang telah menempatkan kepada kami negeri tempat tinggal yang kekal abadi la yamassuna fiha nasbun wa la yamassuna fiha lughub di sini kita tak penat, di sini kita tak akan perlu berlelah lagi kerana tempat untuk kita berusaha, tempat untuk kita berkorban, tempat untuk kita berpenat lelah adalah di dunia. Dan penat lelah di dunia ni sangat kecil masya-Allah. Hari ini kita duk ingat kalau kita susah kerana agama. Bila kita tengok apa yang menimpa kepada saudara seagama dengan kita di Gaza. Kita rasa ujian yang mereka tanggung itu terlalu besar. Tetapi yakinlah nanti sesaat saja dicelup oleh Allah ke dalam syurga langsung hilang keduka citaan, kepahitan, kepedihan, sakit hati dan segala kesedihan yang mereka kecapi nanti bila satu orang ahli syurga dimasukkan ke dalam syurga direndam walau sesaat dikeluarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka tuan-tuan yang mulia Allah tanya kepada dia pernahkah kamu merasa sebarang kesusahan di dunia dahulu dia akan menjawab la la ya Allah la ya rab demi Allah aku tak pernah merasakan sebarang kesusahan di dunia dahulu sebaliknya orang yang paling senang di dunia diizinkan oleh Allah ditakdirkan dimasuk ke dalam neraka dicelup ke dalam neraka walau seketika sesaat saja maka nanti tuan-tuan rahmatil Allah bila Allah keluarkan balik dia daripada neraka pernahkah kamu merasakan sebarang kepenatan ke, apa kesakitan kesenangan di dunia dahulu. Terbalik ya. Kalau orang masuk neraka yang sentiasa senang dimasukkan ke dalam neraka sesaat bila Allah tanya balik, "Pernahkah kamu rasa senang di dunia dahulu?" Dia akan jawab, "Tidak wahai Allah, aku tak pernah merasa senang." Sebab itulah hari ini Allah yang Maha Kaya. Allah jadikan dunia ini penjara sementara bagi orang beriman. Ad-dunya sijnul mukmin, penjara bagi orang beriman. Wa jannatul kafir, syurga bagi orang kafir. Sebab itu bila saya berdakwah pada non-Muslim, orang kafir kadang-kadang ditanya pada kita, Why Allah create heaven only for Muslim? Kenapa Allah buat syurga hanya untuk orang Islam? Dan neraka hanya untuk masa orang kafir? Saya kata, no. Sorry brother, you are wrong. Ha? You might be wrong. Mungkin awak salah. Sebab dalam Al-Qur'an dan hadis, Nabi SAW menceritakan Allah punya maha kaya untuk orang kafir dia dah ada syurga dekat dunia itu satu yang kedua masya Allah bila kita kembali ke alam akhirat nanti sebenarnya innalil kafir maqadun fil jannah wa maqadun fil orang kafir ada tempat duduk satu dalam syurga satu dalam neraka punya adil Allah orang Islam pun ada sebuah tempat duduk satu di neraka satu di syurga hanya senyanya nanti bila orang kafir dimasukkan ke dalam neraka Allah Ta'ala akan tunjukkan Inilah sebenarnya tempat duduk kamu di syurga Yang sepatutnya engkau dapatkan Kalau engkau di dunia taat pada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sebaliknya bagi orang beriman Bila masuk ke dalam syurga Allah tunjukkan ini sebenarnya tempat duduk Yang kamu akan duduk dalam neraka Seandainya hari ini kamu gagal masuk ke syurga Allah Ta'ala Oleh kerana kehidupan ini bukan main-main Kehidupan ini sangat serius Allah berjanji ma kurnamu adzibin hatta nabat Rasulah. Kami tak akan azab mana-mana kaum Selagi mana kami tidak hantar Rasul Menyampaikan dakwah Menyampaikan kebenaran Rasulan mubasyiri na'umun dirin Li'alla yakuna linnasi alallahi hujjatum ba'dan Rasul Kami hantar Rasul-Rasul ke dunia ni Bukan seorang Tetapi 124 ribu Nabi dan Rasul Semuanya memberi peringatan Bukan biasa-biasa Alladzina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Nabi-nabi menyampaikan risalah Allah, mereka tak pernah takut kepada makhluk, mereka hanya takut pada Allah. Namun demikian nabi-nabi dalam berdakwah, mereka telah mengambil perjanjian daripada Allah. Wa id akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa min qaumi Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadna minhum mitsaqan ghaliza. Semua nabi dah berjanji pada Allah untuk menyampaikan risalah Allah, menyampaikan kalimah la ilaha illallah ni walau kami terpaksa mengorbankan nyawa kami. Nabi Zakaria digergaji sampai terbelah dua badannya. Dan Nabi Ibrahim dicampak dalam api demi nak menunaikan amanah yang Allah berikan pada mereka seandainya wa illam taf'al fama ballaghta risalata seandainya engkau tidak menyampaikan risalah Allah berarti engkau gagal menyampaikan misi ini. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Allah utuskan baginda menjadi rasul tuan-tuan yang mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak sempat berehat walau di malam hari Nabi tidur pun dalam keadaan kerunsangan, kerunsingan kebimbangan dada Nabi menjadi azizun ka azizil mirjal seperti cerik yang sedang menggelegak masya-Allah begitu risau Nabi takut amanah yang Allah bagi ni tak dapat ditunaikan dan Nabi tidak redha melihat satu orang di kalangan umatnya mati tanpa kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebab itu Nabi berusaha walau di Mekah 13 tahun Nabi berdakwah orang Mekah tolak dakwah Nabi Nabi pergi ke Taif Nabi tak tinggalkan dakwah orang Taif baling batu pada Nabi Nabi balik ke Mekah dengan jaminan Mut'im bin Adi Maka tuan-tuan mulia Nabi buat keputusan dakwah tetap dilaksanakan Nabi berdakwah di musim haji dengan berkat dakwah Nabi lah enam orang anak muda daripada Madinah berjumpa dengan Nabi di Aqabah masuk Islam Nabi dakwahkan mereka dengan agama dan dalam sewaktu Nabi berdakwah di Aqabah tuan-tuan Nabi bertanya kepada para-para sahabat kepada orang Arab mayya'wini man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi wa admanu lahu aljanna siapa bersedia memberi perlindungan pada aku siapa bersedia memberi pertolongan pada aku supaya berjaya aku menyampaikan risalah Allah ke serata alam kerana sebelum nabi semua rasul-rasul diutuskan oleh Allah berdakwah kepada kabilah tertentu bani tertentu hanya satu-satunya nabi di dunia yang Allah utuskan sebagai pendakwah Tabarakalladzi nazzalal furqana 'ala 'abdi liyakuna lil Alamina nadhira. Nabi menjadi pemberi amaran, peringatan kepada seluruh alam masya Allah. Bahkan Allah Taala tidak biarkan Nabi SAW alaihi bersorangan. Bahkan Allah Taala wajibkan kepada umat ini Bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam syara'alakum din ma wasabih nuhan walladhi auhaina ilaik wa ma wasayna bihi ibrahim wa musa wa isa an aqimuddin wa la tatafarruqu fi disyariatkan ke atas umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma wasabih nuhan apa yang Allah wasiatkan kepada Nuh untuk berdakwah wasiat yang sama Allah perintahkan kepada umat akhir zaman wa ma auhaina ilaik dan apa yang Allah pesankan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu juga dilaksanakan untuk Nabi Nuh berdakwah di kampung tetapi untuk dakwah internasional Allah wahyukan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma wasaina Ibrahim wa Musa wa Isa Nabi Ibrahim mendapat wasiat yang sama Nabi Musa dapat wasiat yang sama Nabi Isa dapat pesanan yang sama an aqimuddin kalian semua bertanggungjawab untuk menegakkan agama di atas muka bumi ini bukan hanya di Malaysia bahkan di seluruh dunia Masya Allah baru ni sahabat saya tuan guru saya Ustaz Jamaluddin al fadil Dia baru balik Ustaz berdakwah di Ecuador Masya Allah Di hutan Amazon Selama dua bulan lamanya Masya Allah dapat islamkan hampir 50 orang Masya Allah dalam satu kampung Keluarga yang baru masuk islam Dia pergi ke sana tuan-tuan Dia tengok ketua kampung tu sakit Apa dia buat Dia ada alat bekam Di mana-mana dia pergi dia bawa alat bekam Macam tuan guru kita sebut tadi Untuk berdakwah ni senang yang pertama salam, yang kedua ta'am, yang ketiga kalam, masya-Allah. Nak tackle orang ni sangat mudah. Jadi dia bawa alat bekam, dia pergi bekam ketua kampung tu, Kristian. Lepas kena bekam mengucap kalimah syahadah. Yang tengok dia bekam pun mengucap kalimah syahadah. Akhirnya satu kampung masuk Islam. Nak berwuduk tak ada air. Nak beli paip tak mampu. Dia orang kumpul duit pergi ambil tarik air daripada atas bukit kita orang Malaysia ada pengalaman tarik air daripada atas bukit air terjun tarik sampai ke masjid happy orang kampung dapat air Masya Allah nak pakai elektrik tak ada beli Masya Allah solar lampu solar pasang di masjid ustaz tu ajar dua orang ikhra sampai habis ikhra enam satu lelaki satu perempuan supaya balik nanti Masya Allah dapat meneruskan pengajian Masya Allah sampai hari ini mereka masih lagi Orang kata meneruskan perjalanan dakwah. Hari ini yang kita lihat, Masya Allah, satu keajaiban berlaku di akhir zaman, setelah Nabi kita wafat, dan sebelum Nabi wafat, Nabi SAW telah himpunkan 124,000 ribu para sahabat Nabi di Padang Arafah, dan Nabi peringatkan kepada para sahabat, ala hal balagtu, wahai sahabat-sahabat sekalian, Masya Allah, adakah aku telah menyampaikan risalah Allah Ta'ala kepada kalian dengan sempurna? bangkit di hadapan Nabi Sayyidina Umar radhiyallahu taala mengatakan nasyhadu ya Rasulullah bi annaka ballaghta risalah nanti di hari kiamat ya Rasulullah kami akan menyaksikan di hadapan Allah sesungguhnya tuan telah menyampaikan risalah Allah taala wa addaital amanah tuan telah menunaikan amanah tuan terhadap umat ini wa kashaftal ghumma tuan telah singkap musibah dengan melalui perantaraan masyaallah kebaikan yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah telah angkat segala kemudaratan yang berlaku ke atas umat ini wa kasyaftal ghummah wa nasahatal ummah wajhadta fillahi hatta attaka al yaqin telah berkorban di jalan Allah sampai datang kematian pada tuan Waktu itu tuan-tuan Nabi angkat tangan ke langit Mengatakan Allahumma fashad Ya Allah bersaksikanlah terhadap apa yang mereka telah ucapkan Aku telah menyampaikan kepada mereka Dengan sebenar-benarnya Taraktukum alam bahajatil bayadha Aku tinggalkan umat ini Faham Islam dengan seterang-terangnya Tetapi tuan-tuan mulia Selepas kewafatan Nabi Nabi tahu Satu hari nanti umat ini akan diuji oleh Allah Dengan kemunduran Islam yang kita anuti pada hari ini satu hari nanti akan mula terkeluar daripada diri umat Islam inqiraduz zaman sayati alannasi zamanun akan datang satu zaman kata ulama masyaallah la yabqa min alislam illa ismu tidak tinggal daripada Islam melainkan hanya sekadar namanya saja wala yabqa min alqurani illa rasmu alquran tidak tinggal melainkan tulisan saja an ha? masjiduhum amirah masjid di akhir zaman sangat makmur wahya kharabum minal huda tetapi kosong daripada petunjuk ini benda telah ditunjukkan oleh Allah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk itulah nabi berpesan kepada orang yang nak ditinggalkan jagalah agama ini sungguh-sungguh falyuballighi -sungguh. minkumul ghaib orang yang hadir mendengar menunaikan haji bersama dengan aku mendengar khutbatul wida daripada nabi bertebaranlah ke seluruh dunia untuk sampaikan risalah agama ini kepada orang yang tidak hadir. Mudah-mudahan berkat pengorbanan Nabi dan para sahabat Islam tersebar ke seluruh dunia sebagaimana keinginan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sepotong hadis la yutimmanallahu taala hadzal amar. Islam yang aku bawa ini akan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hatta la yabqa baitu madarin wala wabar. Tak akan tinggal rumah yang diperbuat daripada kulit ataupun daripada kayu dan batu tuan-tuan illa -tuan. yudkhil Allah taala binuril Islam melainkan akan masuk cahaya Islam ke dalam segenap ruangan dalam rumah di kampung-kampung di bandar-bandar di seluruh dunia berkat perjuangan dan pengorbanan para sahabat hari ini kita memeluk Islam namun demikian tuan-tuan ulama kata semua nabi-nabi yang berdakwah di dunia ini mereka telah tutup usaha dakwah mereka dengan doa penutup masya-Allah Nabi Nuh dah tutup doa dia dengan doa apa? Rabbi la tadar Rabbi Masya Allah La tadar al ardi al kafirina dayara Inna ka in tadarhum Yudhillu wa ibadak Wa la yalidu illa fajiran kafara Rabbi ghafirli Wa li walidayya Wa li dakhala baytia mu'minan Nabi Nuh dah tutup dakwah dia dengan doa pun tutup Rabbi inni maghlubun fantasir Ya Allah aku dah kalah Tolonglah Allah Ta'ala azab umat Nabi Nuh AS iaitu dengan tenggelam dalam banjir. Ulama kata, semua nabi berdakwah mengakhiri episod dakwah mereka dengan melihat umatnya mati di azab depan mata mereka. Nabi Nuh tengok anak dia sendiri lemas dalam banjir. Sedih Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Lut tengok isteri dia sendiri juga diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Melainkan seorang nabi saja. Dia bukan sekadar masya-Allah melihat kejayaan umat dia. Yang mana saya dengan doktor tahun lepas ya menunaikan haji di Baitullah. Kita terbayang jemaah haji tahun ini pun Alhamdulillah saya rezeki dapat menunaikan haji lagi 1446 tahun sudah Nabi meninggalkan dunia Kita jemaah haji adalah buah Ataupun orang kata buah yang masak ranum hasil daripada yang dituai daripada Nabi SAW menanam pokok ini. Dari pada awalnya pokok Islam ditanam oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kazarain akhirnya syatahu, faazaruhu, faastaglaza, faastawa ala suki, yujibuzurra. Orang yang menanam pokok ini merasa kagum melihat di hadapan beliau terdapat orang Islam yang begitu ramai muhajiri dan ansar bersedia untuk membantu Nabi menyebarkan Islam ke seluruh dunia menyampaikan risalah Allah Subhanahu Wa Taala dan pokok yang tadi masih lagi berbuah untuk kali yang ke-1446 jemaah haji yang datang itulah di antara buah yang ditanam oleh baginda sallallahu alaihi wasallam wa masalu kalimatin tayibatin kasyadratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulha kullahin pada setiap waktu musim berbuah pokok ini pasti akan berbuah dan pokok ini akan berbuah sampai bila-bila dan usaha dakwah nabi ini kata ulama tidak pernah berhenti sampai bila-bila melainkan masya-Allah doa penutup untuk usaha dakwah nabi ini nabi tak pernah buat di dunia kalau Nabi nak buat Nabi dah tentu buat di Taif ataupun buat di dalam peperangan Uhud tetapi Nabi masih memaafkan umat ini kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda inna likulli nabiyyin da'watun Masya masyaallah setiap orang nabi-nabi dibekalkan oleh Allah dengan doa yang paling mustajab fataajjalakullu nabiyyin semua nabi-nabi telah bersegera menggunakan doa yang paling mustajab itu di dunia ini ghaira anni melainkan aku saja fa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yawm al-qiyamah aku tukar doa azab yang sepatutnya aku doakan untuk umat yang telah mematahkan gigi nabi Ha? Masya-Allah dalam peperangan Uhud yang telah melukakan Nabi sepatutnya Nabi doakan azab untuk mereka tetapi Nabi tukar, telah tukar doa tersebut dengan syafaat untuk umat ini nanti di hari kiamat syafaati liahl kabair bin ummati ku akan kuberikan kepada pendosa-pendosa besar di kalangan umatku maka untuk itulah kata ulama sebagaimana sahabat Nabi dulu berdakwah siang dan malam ke serata alam maka begitulah juga kita hari ini di samping kita bertanggungjawab menguruskan keperluan harian kita kita juga ada tanggungjawab yang besar untuk mengislamkan umat di serata alam orang Islam di Brazil, orang manusia di Brazil juga di bawah tanggungjawab kita. Di hutan Amazon di Ecuador pun tanggungjawab kita. Di Afrika pun tanggungjawab kita. Betapa besarnya tanggungjawab yang kita terima amanah ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tak akan mampu melaksanakannya berseorangan atau satu kumpulan melainkan seluruh umat bangkit sebagaimana zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bersatu padu untuk menyebarkan kalimah la ilaha illallah. Zaman dulu orang Islam mereka melihat orang kafir dengan pandangan kasihan belas kerana mereka ini wajib menerima dakwah kita umat dak kita umat ijabah mereka umat dakwah kita umat yang telah menerima dakwah nabi telah menerima kalimah la ilallah wajib ke atas kita menyampaikan kalimah kepada mereka yang belum lagi beriman pada Allah taala alangkah bertuahnya kalau sebelum kita mati sikit satu lagi pengalaman suatu saya pergi ke Antwerp di Belgium masya-Allah saya singgah di satu pusat yang dinamakan for new muslim diasaskan oleh enam orang daripada keturunan Belgium yang baru saja memeluk Islam sekitar enam tahun Masya Allah dibuat pusat tadi dicerita tentang agama Islam yang cantik-cantik dia tak burukkan agama orang lain dicerita fokus tentang Islam saja. setiap lima minit disediakan makan bagi karipap lima belah minit bagi minum teh lepas lima minit bagi kek berkat daripada usaha yang dia buat dia telah berjaya mengislamkan 2000 orang Masya Allah daripada keturunan Belgium dan juga Belanda satu keturunan sebenarnya orang putih masuk Islam 2000 di tangan keluarga yang baru 6 tahun memeluk agama Islam saya terfikir pada diri saya Ya Allah aku ni seorang ustaz kenapa kita tak boleh buat macam mana dia buat tetapi kalau kita bergerak di atas fikir risau bagaimana sebelum kita mati Ribuan manusia, jutaan manusia beriman pada Allah yang jauh daripada Allah menjadi dekat pada Allah berkat usaha dakwah yang kita laksanakan sudah tentu nanti di hari kiamat kita akan dapat bertemu dengan baginda sallallahu alaihi wasallam di pada mahsyar dalam keadaan nabi sangat bangga dan gembira dengan kita melayakkan kita untuk mendapat syafaat daripada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadikan itulah masyaallah kami datang sebenarnya bukan nak bagi bayan bukan nak bercerita sebenarnya saya falu dengan masyaallah tuan guru kita ni masyaallah datang sebenarnya nak mengambil istifadah masyaallah Ha, kebetulan saya ada pengalaman belajar di Yala 4 tahun. Jadi semua tuan guru-tuan guru ni adalah ha, orang kata orang yang saya banggakan. Masa saya belajar dulu, Masya Allah. Dan sekarang ni bila dah habis belajar, dapat sama-sama kita berganding bau. Kan? Ulama Fatani datang ke Malaysia. Ulama Malaysia datang ke Fatani. Indonesia, Nusantara ni. Kalau dulu nenek moyang kita berganding bau untuk sebarkan Islam. Berkat usaha daripada Masya Allah pendakwah-pendakwah datang bawa kalimah ini umat Islam di negara Malaysia, Malaysia ni adalah umat yang menerima dakwah macam orang Madinah tanpa sebarang peperangan Masya Allah tak pernah berperang dengan pendakwah nenek moyang kita tak pernah halau pendakwah bahkan menyambut para pendakwah sebagaimana orang Madinah menyambut kedatangan baginda Muhammad SAW untuk itu kita yakin semangat ini masih wujud dalam diri kita semua insyaAllah di akhir zaman setelah kita lihat umat diuji dengan berbagai-bagai ujian sekarang ni bila kita tengok satu persatu ketua umat Islam telah gugur syahid jalan Allah tidak ada lain dan tidak bukan melainkan kita semua kena bangkit ke depan majukan diri kita di jalan Allah ajak manusia seramai mungkin dekat pada Allah mudah-mudahan insya-Allah di akhir zaman kita dianggap dihitung di sisi Allah di kalangan mereka yang memperjuangkan agama Allah taala al afu minkum minta ampun dan maaf seandainya ada tersalah dalam penyampaian semoga Allah taala memberkati pertemuan kita pada hari ini pertemuan yang sangat penuh dengan kasih sayang semoga Allah taala panjangkan usia tuan guru kita merahmati segala usia yang dikerjakan Allah taala berkati Ha, umur beliau, ilmu beliau, segala apa yang diusahakan, mudah-mudahan insyaAllah mendapat reda daripada Allah. Begitulah juga kita juga nak sentiasa mengambil istifadah ilmu daripada Tuan Guru kita insyaAllah. Mudah-mudahan kita semua diberkati pada hari ini insyaAllah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.